keadaan sekarang di dataran Sabanda di mana kemah bukan terbalik di program by right. Oh. Ini pemandu kita hari ini terbayut kita. Maknya keadaan begitu menghiburkan. Apa? Lepas bang. Boleh boleh tepi tepi. Ha? Boleh tepi tepi. Naik sikit lah. Tak naik sikit tak apa. Ha, boleh lepas. Lepas. Ha? Lepas. Oh, bengkok bengkok. Besi ni datang dekat ni. Lepas tak? Boleh. Lepas lepas. Ha? Ini lepas tak? Ha, lepas lepas. Ini besar. Lepas ni lepas bang. Besi ni lagi lama dekat ni mak. Boleh. Ha? Boleh boleh. Boleh lepas. Kiri bagi boleh kiri. Ha? Boleh boleh. Boleh ya? Ha. Aku dah insyaAllah susah-susah semua program rakyat pada hari ini. Yes, mau kita bersama hati-hati selapan kita. Dan bro, gibak-gibak kat Izzah ni. Siapa ni? Hari ni balik dulu, hari ni balik bilik tu. Benih Baby, baby, baby.